Dek, tolong abah buka TV ni. Abah nak tengok berita. Ha, ya kejap. Adik tolong bukakan. Dengan ini, saya mengumumkan tarikh hari raya puasa jatuh pada hari Isnin 2 Mei 2022. Sekian, terima kasih. Hah? Esok raya? Mak! Oh, Mak! Esok raya, Mak! Hah? Esok raya? Sumpahlah kau ni, Dek. Ya. Yeah. Aduh, lauk macam mana ni? Tak masak lagi ni. Tu kuih tu pun tak isi dalam barang lagi. Aduh. Hei, hei. Oh, Adik. Sini, Dek. Tolong Mak ni. Ha, ya. Yeah. Ni nak buat apa ni, Mak? Kau tolong kopi-kopi dengan telur tu. Mak ni banyak kerja lah. Habis kuih dan balang tu bila Mak nak isi? Nanti-nantilah Mak isi. Oh, okey. Lepas tu kau dah siap kopi ni, kau pergi gosok baju bapak kau tu. Bapak kau tu dah tak ganti gosok baju. Rusakkan aku aja. Tak apalah, Mak. Okay. Kuih semua ni macam yang seisi je. Dah. Rehat kejap lah. Sekejap gila kosok baju bapak. Hei, hei. Allahuakbar, Airin. Eh, bangun. Eh, dah aku buat apa dah ni? Bangun. Ni solat subuh sana. Boleh pula kau terlelap kat sini. Sekejap, Mak. 5 minit. Yelah kau 5 minit tu. Bangun. Ya, ya. Kau tak bangun, kau siap. Haa lah. Baju bapak belum gosok lagi. Aduh. Kena gosok ni. Biar kejap lah tunggu. Air ni panas. Dah panas kot. Air? Asal tak panas-panas ni? Rosak ke? Alah, ajak ibu bapa nak guna baju ni pergi masjid. Semai raya. Macam mana ni? Ha, apa kata? Aduh, cuba guna pelurus rambut lah. Boleh kot. Macam suruh bapak je tu. Biarkan kejap lah. Ha, dah panas dah ni. Dah boleh kot. Ha, siap pun. Hilang dah kedut-kedut tadi. Pandai juga aku ni. Dek, mana baju bapak ni? Bapak dah lambat pergi masjid ni.
Ha, ni. Dah siap dah ni. Kejap. Tadi lambat sikit sebab air tu rosak. Sebab baiklah anak opak yang cantik ni pandai. Selamat Raya, Opa. Awak sebatin. Selamat Raya. Ha. Tak tahu tak tahun ni tu apa dapat bonus. Nah, oh, alamak. Terima kasih, Opa. Selamat Raya. Selamat Raya, Mak. Awak sebatin. Cuma aku buat salah. Dah besar dah nak, Mak. Belajar rajin, eh. Ya, Mak. Dengan ini, kami mengucapkan selamat Hari Raya. Eh, nambatin. Tiba Syawal kita rayakan dengan rasa gembira. Anak muda di rantauan semuanya pulang. Ini siapa? Kak Sungkai nak? Saya mengumumkan. Pandang kamera dia. Tak, sebablah nak bapak yang cantik. Ada ada. Eh? Kau tak cakap? Cakaplah. Cakap apa? Dah